Di studio sekarang ni kita ada Abam dan Kashika. Hai. Hai Abam, dahsyat kau bawa lauk ya. Jauh panggang dari lauk, api. Jauh panggang dari api. Okey. Abam dengan Kashika terlibat dengan tele movie terbaru Oh My English. Oh my god. Come back. Oh my god, come back. Oh my god. Oh my god, come back. Oh my god, come back. Oh ni kambing kecil. Ini yang makan kambing kecil ke? Ni yang melahirkan. Ni yang melahirkan. Sekali lagi, sekali lagi. Nah, jangan tunjuk sangat kambing tu. Ni bawa keluar kambing kecil ni. Bagi dia susu dulu. Ke Lofa dia. Sekali lagi? Tak payah. Comel kan? Okey, Abam, macam mana Abam boleh terlibat ni? Abam English memang power kan? Tu yang mas. Jangan cakap lah orang putih. Bila cakap orang putih, orang putih tak faham. Ni adalah telemovie. Telemovie. So, bukan series kalau bukan. Bagi anda yang apa tu salah faham. Jadi mungkin cerita sedikit tentang Oh My God comeback. Oh my god ni. Yang pasal, kecil mula dululah. Kashika, can you tell the story about the goat? The goat when the producer ask bawah habis ni. When the producer ask to see here at the camera. Okay. Tengok sini je. Tak tengok. Eh apa soal? Aku tanya soalan lain tadi. Aku tanya pasal goat, dia cerita pasal kamera. Goat lah. Goat lah. Eh jangan goat. Tunjuk sangat. Dia tanya jalan cerita. No, Kashika jadi apa dalam Oh My Allah, hai kau ni. Kau ni kenapa ni? Budak ni kerasukan ke apa? Dia tak faham. Dia faham. Kashika, help me. Kashika berlakon jadi apa dalam Oh My God Comeback? Lila. Jadi ayam pula. Tak merah muka aku. Masa syuting lain. Masa syuting lain. Tak, dia jawab apa dia apa. Tak, saya tanya dia jadi apa dalam cerita Oh My God ni? Jadi ayam pula. Okay. Lila. Oh, jadi Lila. Oh, Lila. Sekejap lagi kita sambung. Jom kita tengok dulu gosip nombor satu minggu ini. Merolet. Slik berpecah, nafi isteri jadi punca. Perpecahan slik bukan disebabkan isteri tapi komitmen masing-masing. Alif akan terus menyanyi secara solo dan Syarif akan memberi tumpuan sepenuhnya terhadap perniagaan di Singapura. Kita doakan untuk kumpulan slik. Semoga mereka berjaya hingga ke kemuncak. Yeah, slik forever. Yes. Okey. Tak ada kena mengena dengan bini dia orang. Jangan pandai-pandai buat cerita. Sebenarnya bagi mereka yang nak tahu tentang Oh My English ni, Abam akan jadi sebagai ketua kampung air dalam. Anak ketua kampung. Anak ketua kampung. Patutlah anak ketua kampung. Ketua kampung pergi haji. So, jadi anak dia ambil alih, saya lah ambil alih. Kan? Betul. Tapi orang dah baca tadi. Tapi apa tu? Budak-budak dalam kelas tu 3 orang je kan? Dia ada 3 orang je. Itu pun yang kampung paling tua. Kampung apa? Bukan, yang lain semua dah besar. Dia 3 je bawah lahir. Oh. Jadi dia kecil je tu. Ke ni kampung zombie ni semua dah tak ada? Kampung bisa. Tak tahulah, mungkin anjakkan paradigma. Mungkin. Okey, so, Kashika. Yeah. Kashika, okey. Nak dengar Kashika cerita ni, tapi jawab dengan betul ya soalan ni. Soalan ni nak abang ambil. Okay. Please answer. Kashika, you is the... Lela. Lela, okay. Lela, okay. What is wrong with Lela in this story? Dad. Okay. A. Lela stomach ache. B. Lela don't cut hair. Apa? What is wrong with Lela in this story? Oh my god. Answer lah. Answer pula. Answer, jawab. Alah, aku ajak sangat binatang dalam cerita ni. Kambing, ayam, angsa. Lela nak cakap bahasa Melayu. Okey, Lala. Cerita ni best tak? Best. Okey, apa yang best? Bila kambing... Yang dia cerita kambing aku ada tak nak sebab, cerita? Sebab... Dia cerita pasal kambing. Kambing lagi pandai berlakon pada kau. Dengarlah dia nak cerita ni. Okay. Sebab best dengan kambing tu... Kelakar betul. Kambing lagi kelakar pada dia kan? Yang ada kita orang tengah main. Okay. Lepas tu pegang tali. Lepas tu dia
terlari. Itulah scene paling menang tu. FFM itulah yang menang nanti. Yep. Macam Umar English sendiri, abang ada tak mesti mesti kacang je kan masa syuting OME tu? Kacang. Kacang. Keras tu. Keras. Ada tak dalam in English? Ada. Ada dalam bahasa Inggeris. So you have to talk in English every yes. time. Yes. Every day I talk English. Wow. How was amazing. It? Because director or I speak English. Wow. Wow. Now you very improve lah. Oh man. Oh man. Kashika. Ha, Kashika. Siapa lagi yang berlakon dalam cerita Oh My God English ni? Ke? Selain daripada selain daripada dia lah. Okay. Abang Hafiz. Abang Hafiz. Kawan saya. Kawan awak. Dengan Abu. Dengan Abu, okay. Abu kawan siapa? Kawan Hafiz. Kawan kita. Oh, kawan okay. awak. Okay. Lagi siapa lagi? Lagi Kak Taylor. Kak Taylor. Siapa Taylor mana? Taylor, Taylor Swift. Taylor, Taylor Swift. Bukan. Bukan yang baru. Okay. Kambing tak, tak kawan dengan kambing? Kawan. Okey, kambing. Kau kita. Okey, sekarang ni Uncle Nabil nak bawa kambing datang sini nak borak. Mana? Ayalah. Ah, kena nampak ni. Siapa call ni? Hello? Hello? Hello. Hello, hello. Ah, hello. Siapa pula yang kau tengah-tengah live ni? Hello. Hello. Apa khabar Nabil? Apa khabar Lofa? Oi, kacaknya. Cantiknya Lofa. Macam Cik Kam juga. Cik Kam. Ini Cik Kam mana ni? Alah, Cik Kam, Cik Kam, Ambing. Oh my god. Elok buat lupa pula Nabil. Kita kan dulu. jangan buat cerita, jangan buat cerita. Oh, ini Cik Kam Ambing. Oh my god, telemovie terbaru. Oh my god, karakter terbaru tu kan? Ah, saya ingat, saya ingat. Tapi ni apa hal telefon tengah-tengah live ni? Orang tengah sibuk ni. Alah, Cik Kam kan special case. Special sangat. Apa ceritanya Cik Kam? Inilah Cik Kam nak share gosip ni lagi meletup daripada gosip-gosip kau tu Nabil. Amboi, Cik Kam pun ada gosip. Melampau, melampau. Ha, apa gosipnya? Ha, cuba Cik Kam cerita. Cik Kam nampak abang dengan si comel Kashika ni kat studio. Terus Cik Kam angkat telefon nak bergosip. Ni ha, gosip pasal abang tengah bahagia dengan seorang awet cun dengannya. Lah, itu orang semua dah tahulah Cik Kam. Itu je gosip Cik Kam. Tak seronok betul gosipnya. Kau ingat kau je yang tahu gosip? Aku pun tahu juga. Abang, jangan marah. Abang jangan marah ya, Abang. Cik Kam ni memang melampau. Ni, lalang Cik Kam. Saya nak tanya ni pasal Mr. Henry Middleton. No. Itu Cik Kam tak boleh story. Itu eksklusif. Alah, Cik Kam. Ceritalah sikit. Ceritalah sikit, Cik Kam. Cik Kam, alamak, hang pula Cik Kam ni. Itulah internet tak nak bayar. Aduh, yai. Alah, Cik Kam, kena strok ke? Cik Kam. Cik Kam, bangun Cik Kam. Cik Kam, bangun. Bangun. Cik Kam. Cik Kam. Gelas Nabi berjaya, good job. Tak masalah dia bila dia sebelah-sebelah kat air kambing, bila patah balik macam... lebih-lebih kurang. Gua. You lagi lawa pada kambing. Okey, macam abang sendiri kalau saya pada OME ni ada Super Spontan All Stars. Last one sampai peringkat 6. Minggu ke-6. Minggu ke-6. Minggu ke-6. Okey, yang tahun ni punya nak sebelum minggu ke-6 ke lepas minggu 6 keluar? Lepas final lah. Lepas final, insya-Allah. Tepukan untuk abang, kita menyokong abang. Yeah. Kashika pun Kashika. Kashika? Kashika vote tak untuk Uncle Abem? Vote. Macam tak ikhlas je. Ada, ada. Mana ni gigi ni, gigi ni. Dia daripada tadi lagi macam tak ikhlas je dengan aku. Okeylah, birthday Kashika bila? Birthday, your birthday. Bila? 6 Mac. Lepas dah abang-abang. Kita awal. Masuk je tahun terus. January. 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 19. Saya tak lama lagi ni, 26/9. Ya ke? Jadi kalau nak hantar hadiah, bolehlah masuk ke akaun saya Maybank 15. Itu bukan hadiah. Itu yang paling elok. Betul ke 26/9? 26/9. Tak payahlah buat makan-makan. Tak ada kan kat sini? Tak ada kat tempat Haji.
Hari tahun ni birthday dekat ni Padang Arafah. Oh, insyaAllah. Okey, kita nak dengar kata-kata akhir daripada Kashika dan juga Abang. Kashika dulu lah. Kashika dulu. Kashika, bila ni Oh My... bagi tahu dekat Oh My God. Bila kena tengok, kenapa best, kenapa kena tengok. Bila? Ingat tak bila? Ingat. Okey, silakan. 5 September. 5 September, betul. Pandai budak ni. Sabtu, 9 malam. Astro Prima. Okey. TVIQ. Dan Maya HD. Wow! Abang-abang, lawan dah, lawan. Dah ambil, aku yang susah lah. Kau ambil yang susah. Cerita ni ada 5K lah. 5K. Dia bukan 5,000 eh. Dia ada komedi, dia ada kasih sayang, dia ada kesinambungan, dia ada kesimpulan dan juga keberkesanan. Wow! Yang 3 tambah, yang 2 je ingat. Tambah, apa dia? 1K. 1K? 1K apa? Kashika! Boy, kau buat iklan. 2K. 2K. Comel gila. Apa dia? 2K, apa dia? Kabam! Okey, jadi jangan lupa untuk saksikan Oh My God, Comeback. 5 September ini. Ada TVIQ eh? TVIQ. Terima kasih, Abam. Terima kasih, Kashika. Thank you so much, guys. Thank you.